Rosak tadi si kita. Ha? Tadi si? Pertama lah. Ada. Kadang mana kita lah tahu bang benda ni kat dalam kan. Tadi si rosak, kita tukar. Tapi kena siang kan. Pagi bos, pagi murah-murah bos. Pagi murah-murah bos. Eh, berapa sekilo? 48 ke 46 Ni ada isi tak ni? Tak ada. Ringan. Betul bang bunyi tuan. Ah, bang nak bunyi tuan. Kita nak mesti kena bang. Cara memilih ketam dengan betul. Dia macam mana bunyi buk buk buk. Tak bunyi dia tik-tik kecil ni. Tik-tik. Ah pula. Tak betul saya cakap betul. Ah, dia bunyi macam. Itu. Ah. Dia pam pam pam. Pam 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 macam tak sama je. Dah cukup dah. Dah cukup dah. Sekali masak je. Alright. Pilih kak, pilih. Sotong kak, ada lagi murah bagi tahu seturun. Ada yang jual sotong lagi murah bagi tahu bang, ya? Seturun harga bang. Ini apa? 39. Ini apa? 39.